pegawai. Hari ini kita akan belajar bagaimana cara melukis medan elastik, iaitu medan yang terhasil daripada saling tindakan antara dua medan magnet, iaitu pertamanya medan magnet kekal, iaitu magnet bar yang sedia ada medannya, iaitu daripada utara ke selatan. Dan satu lagi, medan magnet yang disebabkan oleh konduktor berarus, iaitu kedudukan gegelung yang mempunyai arah arus yang berbeza. Okay. Yang pertama, simbol tanda dot ini menunjukkan bahawa arus keluar daripada satah kertas ini, iaitu ke arah atas. Mengikut hukum genggaman tangan kanan, bila jari digunakan, maka jari ibu jari ke arah kita, maka jari-jari lain menunjukkan arah medan. Jadi ini adalah arah medan elektromagnet bagi arus yang keluar daripada satah, manakala opposite daripada nya ialah arah medan adalah arah ikut jam. Oleh itu, kawasan yang mempunyai arah medan yang bertentangan ini dikatakan kawasan yang lemah, manakala kawasan yang mempunyai arah medannya sama arah dikatakan arah kuat. Okey, manakala arah yang sama adalah kuat, manakala di sini berlakunya arah yang bertentangan iaitu lemah. Cara melukis medan elastik ialah di kawasan lemah, arah medannya akan berubah dan menyebabkan kawasannya mempunyai garis medan yang jarang, tetapi di kawasan kuat ni garis medannya adalah padat. Okey, kita lukis dua cukup lah untuk menunjukkan kepadatan kawasan yang kuat, manakala satu jalur ni sudah menunjukkan kawasan yang lemah. Jadi oleh itu, dengan menggunakan analogi yang kuat tolak yang lemah, maka arah medan gerakan gegelung adalah ke arah atas di sebelah kiri dan ke arah bawah di sebelah kanan. Oleh itu, ini akan menunjukkan bahawa motor itu akan berputar dari atas ke bawah.